Selepas beberapa jam ditidurkan kerana tahap oksigen rendah, penyanyi Siti Sarah yang kini hamil 8 bulan menjalani pembedahan bagi mengeluarkan bayi dalam kandungannya. Sebab berkongsi perkembangan terkini Siti Sarah, suaminya iaitu Syuib memohon orang ramai mendoakan agar isterinya yang berada di unit rawatan rapi ICU Hospital Universiti Kebangsaan Malaysia HUKM terus kuat berjuang. Sementara itu, pihak pengurusan Siti Sarah iaitu Indigital Music menganjurkan majlis bacaan Yasin bagi mendoakan kesejahteraan penyanyi lagu Semakin Itu pada pagi Jumaat. Bacaan Yasin tersebut diketuai oleh Imam Muda Ashraf, turut disertai beberapa rakan selebriti lain antaranya Adib Nahar, Silen Paul, Abby Fana, kenalan rapat dan peminat. Terima kasih, Imam. Tadi pukul 11, doktor telefon saya minta keizinan saya untuk tidurkan saraf, untuk komakan saraf oksigen itu. Kalau kata oksigen dia okey, kalau keadaan dia okey, insyaAllah barulah diorang boleh proceed untuk operation untuk keluarkan baby. Tapi sebelum sampai ke tahap tu, yang paling getir adalah lalu saat dia di koma. Jadi saya tak nak, saya langsung tak nak fikir benda yang tak baik. Terima kasih banyak-banyak semua. Doakanlah supaya Sarah, kalau boleh dalam koma, dia boleh fight.